Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Rozidah Muhammad Taib, Melaka TV. Kerajaan Negeri melalui Jabatan Agama Islam Melaka, JAIM, akan mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pihak yang cuba menyebarkan faham syiah melalui apa juga aktiviti yang dikhuatiri boleh memesongkan akidah umat Islam. Ketua Menteri Datuk Seri Mohd Ali Rustam menegaskan JAIM telah melakukan pemantauan berterusan sejak 6 bulan lalu dengan bertindak merampas bahan-bahan risalah serta buku yang didapati mengandungi faham syiah yang diedarkan di masjid dan surau. Beliau berkata dalam sidang media selepas menghadiri perhimpunan khas Pejabat Awam Pentadbiran Negeri Melaka dan isu-isu semasa di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka, MITC. Pada majlis tersebut, Ketua Menteri turut menyampaikan plug anugerah penarafan 4 bintang untuk audit indeks accountability dari Jabatan Audit Negara kepada Omar yang mewakili Jabatan Ketua Menteri, Jabatan Keuangan dan Perbendaharaan Negeri Melaka. Beliau turut melancarkan bahan promosi One Number Call Center ONCC kepada ketua-ketua jabatan serta melancarkan laman web agensi Jabatan Kerajaan Negeri Melaka. Berita selanjutnya, seorang wanita warga China mati dipercayai selepas terjatuh dari tingkat 13 Pangsapuri 21 tingkat Plaza Melaka Raya berhampiran simpang masuk Pulau Melaka. Timbalan Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri, Superintendent PR Gunarajan berkata, mangsa berumur antara 28 hingga 30 tahun dan tidak mempunyai sebarang dokumen pengenalan diri. Mangsa kali terakhir dilihat oleh seorang lelaki kira-kira jam 11 malam tadi sebelum mayatnya ditemui oleh orang awam di bahagian bawah Pangsapuri sekitar jam 11.30 pagi. Ujarnya, kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut dan mayatnya dihantar ke Hospital Melaka untuk bedah siasat.